Dua perjanjian strategik di antara Tourism Malaysia dan Expedia dimeterai untuk menggalakkan pelancongan dan memaju inovasi digital khusus dalam industri pelancongan Malaysia. Expedia Group dipilih kerana mereka mempunyai lebih 200 laman tempahan pelancongan di lebih 70 negara seluruh dunia sekaligus dapat menarik ramai pelancong untuk datang ke negara ini. Menurut Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya, MOTEC, Datuk Mohamadin Ketapi, berharap agar ini dapat menyokong usaha Tourism Malaysia dalam mempromosikan pelancongan domestik dan antarabangsa. Also, I would like to say that we are pleased to be entering into two tourism partnership with Expedia Group that promised to support Malaysia's domestic and international efforts to promote tourism to Malaysia in the coming years. Jelasnya, selepas majlis menandatangani dua perjanjian Joint Digital Marketing Collaboration di antara Tourism Malaysia dan Expedia Group. Kerjasama pertama perjanjian ini adalah untuk mempromosikan Malaysia sebagai destinasi pelancongan yang unggul dengan mempamerkan keajaiban, tarikan dan budaya unik negara serta menyokong inovasi digital industri pelancongan. Dalam kerjasama kedua pula, kedua-dua pihak akan mengadakan kempen global untuk menarik pelancong terutama dari Australia, Jepun dan Amerika Syarikat ke Malaysia. Kempen global ini akan mengetengahkan tarikan pelancong tersembunyi dan unik di Malaysia serta mempromosikan pelbagai pilihan penginapan kepada lebih 750 juta pengunjung Expedia di seluruh dunia. Perkongsian strategik yang tepat ini sekaligus dapat menyokong sasaran Malaysia untuk mencapai 30 juta kedatangan pelancong dan perbelanjaan pelancong sebanyak RM100 bilion untuk kempen Visit Malaysia 2020. Turut hadir Ketua Pengarah Tourism Malaysia, Datuk Musa Yusof dan Naib Presiden Kanan Strategi dan Perkhidmatan Komisil Expedia Group, Greg Shields.